Oh, okey. Hari ni kita nak tunjuk sikit view lagu mana kita nak cara gemudi fly fishing. Catch fly fishing. Yama itu okey tanya pada saya untuk view sikit video untuk latihan lagu mana nak bawa fly fishing untuk boleh setakat boleh lontar. Oh, tu saya boleh royak. First, kita mesti ada set rerok, set fly fishing dengan tali yang sesuai lah. Tali ni saya guna tali weight 45. Set rock pun rock pun 45 juga saya guna. Jadi tali pun kena sesuai dengan dia 45 juga. Barulah lontar dia tu smooth. Okey. Jadi lagu mana dan ni persoalannya ramai tanya lagu mana kita cara kita nak kas dia boleh pekung. Comel, pergi dengan comel dan tak perlu tengok alik belakang gitu. Ah, tak perlu pergi mari tengok belakang gitu. Dah, waktu ramai orang tak tahu. Jadi dalam saya nak ayak biar boleh semua orang boleh pekong ya fly fishing ni. Fly fishing ni mudah sebenarnya. Okey, first kita mula aras ke tali dulu, buat dulu semua. Buat dulu, tapi tak anjir sangat tu eh. Mula-mula memang sukar ya. Buat berapa-berapa mula-mula memang sukar dia. Jadi mula-mula untuk pertama kali kita join untuk test fly fishing ni, kita mesti tengok satu per satu. Kalau kita nak pekong, tali buat macam ngapruh lalu dah. Kita kena mesti mula daripada bawah, tarik belakang, kita tengok dulu belakang. Masa tali belakang nak habis dia punya lentik ke tu, masa dia punya lentik nak habis lentik sini, baru kita boleh tarik ke depan pula. Dan kalau ke depan, bila mana depan nak habis lentik dia tu, baru kita boleh balas ke belakang pula. Dan segitulah seterusnya, baru dia akan jadi lontar yang cantik. Okey, tu fly fishing. Fly fishing ni dia creativity. Dia bermula dengan creativity. Kalau siapa ada creativity, penyabar, dia akan boleh bawa fly fishing. Dan dia amat seronok. Macam suka juga dia. Ha, kalau awak tengok tali saja tu eh. Lembut ya dia nak. Pastikan tali dia belakang tu dia pergi habis dulu. Lepas tu dia baru kita boleh lontar ke. Boleh lontar ke hadapan. Boleh shoot. Nampak sekat dia nak lipat dia tu. Ah tu. Baru kita boleh shoot. Okey. Mungkin sekat ni saja. Tak ingat nak pakai emas ke? Saya ada beli emas. Okey. Saya ambil emas eh. Oh, ni emas saya beli Hofik punya saya rasa ni. Tapi saya tahu Hofik ke original. Nanti saya test dulu dah. Orang kata kalau nak test dia, tuai air tak? Kita tuai air dia, tengok lagi mana dia bocor apa tak? Betul ada air spark ni, saya minum tadi. Saya buat uji kaji, air spark tak? Saya mana air spark? Okey, kita test eh. Kita test. Kalau dia tak bocor, tak boleh pakar. Kalau dia bocor, boleh pakar dah. Kita tengok sama ada bocor atau bentuk. Kita tuang banyak-banyak. Oh. Ai, buat tak bocor ni. Mati jap. Mati jap. Tak bocor. Oh. Oh, tinggi. Halo. Ni bocor juga ni. Fit kali ni. Boleh pakai adik ni. Okey, jumpa lagi. See you again.